ada. Nah. Yo, what's up gang? Welcome back to channel. Sorry gang, sebab dah lama tak buat video. Tapi kali ni aku macam bosan sikit rumah. Lepas tu tengok macam ada sajak pernah tangkap lah semua. Jadi macam kalau buat video mesti okey sikit. Jadi aku pun jom malam-malam aku nak borak malam-malam. Okay, so sekarang kita akan main Pass Part Out. Aku tak tahu game macam ni. Jadi kita cubalah macam ni. Alright, so game ni dia kata macam kena melukis. Alright, at one, new beginning, semua. Alright, nice. Oh betul lah, kena melukis lah. Kita kena melukis lagi. Take the hassle to start painting. Macam tu. Nampak apa-apa tak? Yeah. Right, apa kita akan lukis? Pertama, kita akan lukis kita ambil warna putih dulu. Kita besarkan. Kita buat macam background dia. Kita warnakan warna putih semua, nice. So, kita ambil besar. Kita ambil besar ni, kita ambil warna pink. Kita buat besar kan macam ni, so kita buat kecil ni pula. Kita satu sini. Ui, nice ah. Masa cerita ni kecil sikit. Satu sini. Lepas kita kecilkan, kita buat besarkan warna pink. Warna pink ni kita buat ni. Kita buat macam ni. Dah sikit. Okay, naik ke macam ni. So, kita letak ni. Kecilkan. Kita macam ni. Satu. Dua. Nice. So, kita ambil dia punya ni. Kita buat macam waktu sedih. Macam ni. Nice. Ini namanya. Kita buat macam ni. Kita namakan dia. Bak satu. Nice. Lepas tu kita letak mata dia. Kita kecilkan. Besarkan sikit. Kita tengah-tengah ni. Kita letak. Lepas tu kenapa tengok hidung dia? Okay. Kenapa tengok mata dia? Oh. Mesti sebab dia hidup dia keluar darah. Okay, lepas tu darah tu dia macam ada bekas kat bawah tu. Lepas tu tak kena, tak ada badan kan geng kan? Siap kena ada badan kan geng? Kepala badan dia besar belakang tu macam ni. Kepala besar macam ni badan dia. Kepala dia gemuk kan geng kan? Oh gempok kan geng? Ini baru namanya babi. Nice. Okay. Kit dia macam satu. Kit dia try off. Kit dia macam satu. Kit macam. Okay. Kita namakan dia. Tak. Boleh. Terkena. Bang. Nice. Okay, here's here. Why are you painting the patient? Whoa, dia ejek kita, gang. Dia ejek kita, gang. Kita lukis, kita lukis. Ini lagi kita lukis passion, eh. Okay. Boleh. Besar ke tu? Besar ke ni? Oh, asal I hate pink. Oh, let's go warna pink lagi. Kita buat macam kita buat warna merah. Kita buat macam ni. Macam ni.
watching me. Goodbye. Apa tu? Apa tu? Apa tu? Black colour. Yang gempak lah kan? Lepas tu kita letak macam tu ringgit. Macam black colour. Macam orang nampak gempak sikit kan? So kita macam ni colour. So kita macam buat macam ada aura gitu. Aura. So kita buat macam so saya rasa dah siap lah. Main dulu. Kita namakan dia Twitter. Nice. Pizza. Dah. Kau tak nak kau belah eh. Kau tak nak kau belah eh. Lempang nanti. Haa ambil kau. Macam ni Color Suppressive Form. I like Tornado Zero. Represented Musical Heads Missing. Alright. Okay, kita tengok, kita tengok apa dia dekat pula. Masa ni, boring choice of color. Korang tak suka color tu eh? Okay, boleh. Ambil tak? Tengok ini. Tak. Dia jual apa? Tiap. Kau suka kak? Aduh. Kita kena lukis sesuatu yang sangat lawa supaya semua tertarik. Kita kena lukis sesuatu, geng. Aku lukis dulu. Aku akan lukis separuh, lepas tu selepasnya aku tunjuk korang, okey? Okey. Gempak tu, geng. Kita namakan dia. Nah, yeah. Ini masih terjual, memang paling laris ni, geng. Sumpah, geng. Kalau dijual ni, geng, dah jadi juta pun ni, geng. Dah. Ni lagi mesti di komen lagi. Okey, tengok. Nah. Jual, geng. Bawa balik tu. Ya Allah, kumpah. Saya dah cakap dah, geng. Memanglah. Memang gempak lagi. Okay guys. Okay geng. Jajap. Okay geng. Thanks sebab tengok video aku. Kalau korang nak lagi part 2 ataupun korang nak video baru ke, korang subscribe dengan aku. Lepas tu korang tulis komen. Korang cakap korang nak lagi video baru ke ataupun korang nak aku lukis lagi banyak painting tu. Okay. Okay, by the way, thanks guys for watching. Bye.